Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu kan? Macam P. Radi, dia tak sangka video nyanyian cover lagu Tiara yang dibuat sekadar suka-suka kini menjadi perhatian ramai sebab buat versi Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Ramai yang suka tau, sampaikan komposer dan penyanyi terkenal Dato' M. Nasir pun ambil Radi untuk berada di bawah syarikat rakamannya iaitu Luncai Emas. Wah, tahniah Radi. Semoga sukses ya. Tapi suara awak memang sama pun macam Tan Sri P. Ramlee. Terubat, rindu sikit. Saya ada buat satu rakaman lagu cover Dato' M. Nasir, lagu Satu Masa. Sebelum ni ada cover lagu Tiara. Alhamdulillah sambutan baik di YouTube. InsyaAllah awal tahun akan ada keluar lagu Satu Masa versi 50-an. Banyak permintaan sebenarnya. Kita tahu lah kan, Radi ni mendapat sambutan, dapat galakan daripada netizen bila awak menyanyikan lagu macam lagu-lagu apa-apa tapi versi P. Ramlee. Kenapa masih lagi nak teruskan, maksudnya macam cover-cover lagu orang? Macam awak cakap tadi terbaru pun lagu cover juga kan Satu Masa tu kan. Kenapa tak nak buat keluar lagu sendiri? Maksudnya memang version awak sendiri. InsyaAllah dalam perancangan Dato' M. Nasir, lagu pun saya dah dengar. Itu kita akan nantikan tahun depan lah. Lagu baru daripada ciptaan Dato' M. Nasir untuk saya nantikan di YouTube Luncai Emas. Yang lain dalam kecaman tu sebenarnya tak ada. Kalau ada pun 2-3 je lah. Banyak sangat permintaan yang suruh saya cover lagu-lagu baru ni untuk suara-suara yang macam saya buat sebelum ni. Tapi saya tak pernah lah cakap para orang Tan Sri P. Ramlee kalau saya tag versi P. Radi. Macam awak cakap tadi, awak sekarang ni di bawah label Dato' M. Nasir kan, yeah. Luncai Emas tu. Jadi macam mana dia boleh terpanggil untuk masukkan awak, orang kata salah seorang lah, jadi anak buah dia juga anak didik dia? Terpanggil tu bermulanya daripada lagu Tiara. Dia tengok saya buat lagu Tiara tu, dapat sambutan dan dipanggil juga untuk di interview juga. Saya ada juga test vokal depan Dato'. Dato' kata okey teruskan, sebab awak berbakat lah saya ambil. Kalau tak berbakat dia tak ambil, dia kata. Kalau mungkin ada yang tahu dan mungkin ada yang tak tahu yang P. Radi ni sebenarnya dah masuk dalam industri ni daripada 2016 kan, yeah. Menyertai satu program, iaitu program Mencari P. Ramlee, betul? Jadi dah sekarang ini 2022. So nampaknya 2022 lah nama awak dah makin menyinar. Sepanjang 2016 sampai ke 2022 tu ambil masa yang agak lama sebenarnya untuk awak naikkan nama awak ke? Sebenarnya macam-macam pancar apa. Kalau ikutkan itu 2016 saya juara. Tapi sebelum 2016 saya masuk juga untuk Mencari P. Ramlee tu daripada 2012 sebenarnya. Persembahan terbaik, dapat nombor 2. Akhirnya 2016 saya berjuara dan persembahan terbaik. Itulah rezeki. Lepas tu kita cubalah cover lagu Tiara. Alhamdulillah rezeki tahun ni baru nampak sinar tu. Okey, kalau macam awak sendiri memang untuk di masa yang akan datang memang mahu portraykan P. Ramlee dalam diri awak ke, ataupun awak nak lari daripada versi P. Ramlee ke bagaimana? Sebab kalau takutlah kan orang di luar sana macam beri tanggapan awak tak versatile ke apa ke bagaimana tu. Style tu sebenarnya P. Ramlee sendiri pun style. Macam saya sendiri memang tak jadi P. Ramlee lah sebenarnya. P. Ramlee ni agak besar, hebat, seniman agung kita tahu. Saya ni kecil yang baru nak meningkat naik lah dalam industri muzik kan. Tapi insyaAllah sebenarnya saya nak melakar nama saya dengan P. Radi sebenarnya. Kalau suara memang tak boleh nak lari lah. Saya dah cuba dah masa dengan Dato' M. Nasir pun cuba suara lain kan. Tapi Dato' cakap teruskan dengan suara ni. Jadi saya tak buat-buat sebenarnya. Memang itu anugerah Allah. Memang kalau kita dengungkan sikit, jadilah dia P. Ramlee. Dengan latihan-latihan lah, lengguk, patah lagu P. Ramlee macam mana, itulah. Tapi perancangan yang akan datang insyaAllah, kita pun nak ikut muzik P. Ramlee tu memang hebat lah. Cuma kita buat versi suara tu, suara yang saya P. Radi dengan muzik yang terkini dan campur lah macam cakap klasik, moden lah macam tu. Saya sikit-sikit memang dah mengangkat lah nak lari daripada P. Ramlee tu sendiri. Sebab P. Ramlee tu besar nama di segi nyanyian dia, merdu, penyampaian dia sampai. Itulah saya jadikan satu idola lah. Kalau kata orang nak sendiri tu kecaman ke sebenarnya, ada juga kecaman. Tapi tak banyak lah. Sebenarnya saya dah kena pun kecaman sikit-sikit lah. Tapi tak banyak lah backup. Kita tak payah nak sibuk-sibuk balas lah. Sebenarnya ramai yang dah tolong balas kan. Sebenarnya kalau saya dah masuk dalam dunia ni, saya kena sedia lah dengan kecaman tu, kena biasa lah. Sebab saya tengok pun sebelum saya jadi terkenal pun kena Tiara ni kan, saya tengok banyak jugalah artis-artis yang lain banyak kena kecam juga kan. Jadi saya kena belajar lah. Normal lah bagi artis yang baru nak naik. Macam juga artis-artis yang lama kan, yang veteran, banyak juga nasihat saya. Sabarlah. Kalau benda tu normal bagi seorang artis semua.